Yang berhormat, kos haji untuk musim 1440 iaitu 2019 bagi jemaah haji muassasah adalah sebanyak 22,900 orang dan tiada kos haji untuk 2 tahun seterusnya kerana ibadah haji ditangguhkan untuk rakyat Malaysia. Lembaga tabung haji sedang menyemak dengan terperinci kos-kos menunaikan haji yang terkesan akibat peraturan dan cukai baru yang telah diperkenalkan oleh Kerajaan Arab Saudi. Ini termasuk caj visa haji bermula haji tahun 2020 dan kenaikan kadar cukai tambahan nilai value added tax di Arab Saudi daripada 5% kepada 15% bermula Julai tahun 2020. Selain itu, kos haji juga dijangka akan meningkat disebabkan kadar inflasi dan perkembangan terkini peraturan haji Arab Saudi khususnya yang berkait dengan prosedur operasi standard susulan keadaan pandemik COVID-19 yang masih belum reda. Ianya termasuk keperluan ujian PCR dan suntikan vaksin untuk masuk ke Arab Saudi serta penjarakan fizikal di dalam bas, bilik penginapan hotel dan kemah-kemah semasa menunaikan haji. Walau bagaimanapun, pihak tabung haji telah memaklumkan akan memaklumkan kos haji pada musim 2022 apabila dimuktamadkan satu